Selamat datang ke channel Cikgu Nas. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi kita pada hari ini. Saya Aisyatul Hafizah dan rakan sekerja saya Nur Faizah Aisyah. Pada hari ini, kami akan melaporkan bahawa terdapat seorang hartawan yang ingin membeli kawasan Tanah Pamah untuk dijadikan kawasan perindustrian. Tanah Pamah ialah kawasan datar atau berada yang berketinggian kurang daripada 180 meter dari aras laut. Di Malaysia, kawasan Tanah Pamah dilengkapi dengan kemudahan infrastruktur asas yang berpotensi untuk menjadi kawasan perindustrian. Berikut merupakan contoh kawasan perindustrian yang ada di semenanjung Malaysia. Antaranya ialah kawasan perindustrian Perai di Pulau Pinang, kawasan perindustrian Kelunting di Perak dan akhir sekali kawasan perindustrian Shah Alam di Selangor. Perdagangan yang dijalankan oleh hartawan ialah kilang makanan yang agak terkenal di kalangan rakyat Malaysia. Identiti hartawan akan dirahsiakan buat masa ini. Sekian, terima kasih. Cikgu nak lain sekali.